Rindunya aku zaman dulu-dulu. Kalaulah boleh main lagi macam dulu. Ingat tak dulu-dulu? Kita sangat akrab dek kerana bermain permainan tradisional bersama-sama. Apa? Tak tahu apa itu permainan tradisional? Mari saya ceritakan. Ini permainan terompah gergasi. Kita berganding bahu bersama untuk menggerakkan terompah. Kita jatuh dan bangun bersama-sama. Kalau awak jatuh, semua kawan yang lain akan bantu dan gerakkan semula terompah. Ini pula permainan tarik upih. Saya tak akan lupa macam mana seronoknya kita gelak besar main tarik upih. Awak tarik upih laju-laju sampai boleh terlupa saya di belakang ni. Ingat tak permainan kereta sorong ni? Nasib baik muka tak tersembam terkena tanah. Tapi di sinilah kita belajar untuk bekerjasama. Ini pula permainan lari dalam guni. Kita belajar berjuang untuk menjadi juara. Seronok betul sambil melompat berlari kita terpekik-pekik keseronokan. Sambil berlari, saya jeling-jeling awak di sebelah. Yelah, takut awak sampai dahulu. Tak mungkin kita boleh lupakan permainan tujuh tim. Permainan inilah yang membuatkan ingatan tentang zaman kanak-kanak begitu kuat. Di sini, kita belajar menjadi pemimpin pasukan dan belajar berjuang untuk menang. Kita raikan kemenangan bersama. Gelak tawa bersama-sama sebagai satu pasukan. Rindunya zaman kanak-kanak. Yang kita tahu nak ketawa, nak main je. Kita tak perlukan gadget untuk menghiburkan kita. Kalaulah kita boleh main semula macam dulu-dulu, dah lama kita tak bersorak keriangan macam budak-budak. Saya budak KL tau. Tak pernah join permainan tradisional ni. Kita zaman kita budak-budak dulu, kita nak happy je. Bila kita main balik, best sangat-sangat. Lagi best daripada PS4 rasanya benda ni. Saya suka aktiviti-aktiviti macam ni, permainan tradisional. Bukan saja boleh menyihatkan badan tapi mencegahkan minda. Siapa lagi nak mempersahabat kepada tradisional kita, kan? Betul tu.